Seorang kanak-kanak berusia 4 tahun maut dalam kebakaran bilik tidur sebuah rumah di Shah Alam, Selangor. Balai Bomba dan Penyelamat Shah Alam menerima laporan mengenai kejadian di Jalan Panglima 12 Palang 2, Seksyen 12 pada pukul 9.17 malam tadi. 21 anggota dengan 3 jentera diketuai Komando Operasi Kanan Azmil Kamarudin mendapati kejadian membabitkan sebuah bilik tidur di sebuah rumah banglo. Sebaik tiba, bomba mendapati 4 orang cedera dan berjaya dibawa keluar daripada premis berkenaan sebelum dibawa ke Hospital Shah Alam. Bagaimanapun, kanak-kanak itu disahkan meninggal dunia di Hospital Shah Alam.